Umur kita 20 tahun, mungkin kematian kita pada 20 tahun 1 bulan. Kalau kita tahu bila kita mati, senang untuk kita menangguhkan segala kebaikan. Tetapi benda itu semua orang tidak tahu. Bagaimana kita mati? Mungkin kita mati dalam keadaan yang tidur, mungkin kita mati dalam keadaan asbab sakit, mungkin kita mati dalam keadaan kita aksiden, mungkin kita mati dalam keadaan bermacam-macam hal yang kita sendiri tidak tahu hukumnya, sebabnya. Sebab dan hukum itu bukan dari kita, hukum itu adalah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau dari kita boleh tentukan, mudah tuan-tuan, aku nak mati di atas sajadah tengah salat. Tapi bukan kita yang menentukan akan hukum hidup dan mati kita. Adakah kita pernah dengar ayat daripada Al-Quran? Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Orang yang ingat Allah, hati dia tenang. Tuhan kita adalah Allah. Sebelum PKP juga Tuhan yang sama, semasa PKP juga Tuhan yang sama, selepas PKP juga Tuhan yang sama. Saya pernah kongsi dengan tuan-tuan, kita ni hamba Allah. Jika Allah tidak tolong kita, pasti tidak datang pertolongan Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nasalli ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Usikum wa iyaya bittaqwallah, faqad faza al-muttaqun. Wa qala Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Sekalian yang dirahmati Allah, alhamdulillah, pertama sekali kita panjatkan puji dan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan hidayah dan taufik Allah beri kita kesempatan. Bukan kita yang mempunyai kesempatan, tetapi Allah mengkurniakan kepada kita kesempatan. Ramai orang yang mempunyai kesempatan tetapi tidak diberikan kesempatan untuk berbuat baik. Ramai orang yang ada masa lapang tetapi tidak diberikan kelapangan oleh Allah untuk berbuat baik. Ramai orang yang mempunyai kesihatan tetapi rohnya sakit, hatinya sakit, sehingga kan jauh daripada tuntutan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, malam ini saya nak bawa diri saya khususnya dan tuan-tuan yang hadir pada malam ini, kita bincangkan satu perkara yang sering diingatkan kepada kita setiap minggu oleh khatib
pada hari Jumaat. Usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Wasiat ketakwaan. Takwa ini satu sifat, tetapi siapakah orang yang bertakwa itu? Ataupun dalam perkataan yang lain, khasyiyah, orang yang takutkan Allah. Siapa orang yang takutkan Allah? Siapa orang yang dikatakan takut pada sisi Allah? Kita takut dengan dunia yang ada pada kita. Duit hilang kita takut, orang hilang kita sedih, harta hilang kita sedih. Tetapi bila Allah itu hilang di dalam diri kita, kita tidak pernah sedih, kita tak pernah rasa gelisah. Apabila akhirat itu hilang di dalam jiwa kita, kita tak pernah rasa gelisah. Tetapi dunia hilang, kita rasa gelisah. Bila turun naiknya pasaran ekonomi, kita akan rasa gelisah. Tapi turun naiknya pasaran akhirat, kita tak pernah gelisah. Kita tak pernah takut, seolah-olah kita takkan ke sana, tak mungkin ke sana, tak pasti ke sana. Walhal perkara itu pasti. Gelisah atau tidak gelisah, pasti akan ke sana dan tidak boleh patah balik. Ini hakikatnya, ini kebenarannya. Tetapi perkara yang benar itu manusia tak ambil tahu. Perkara yang tipu itu, yang diingatkan oleh Allah, alam dunia ini mata'ul ghurur, satu alam yang tipu daya, yang tak pernahnya benar. Manusia agak aneh, kata ulama. Mereka percaya pada perkara yang tipu, tetapi mereka menolak perkara yang benar. Ini anehnya manusia, kata ulama. Apabila seseorang yang imannya tidak kukuh, ketika itu dia menerima segala tipu daya dan dia menolak kebenaran. Inilah apabila kita sedar tentang perkara ini, kita bangun dengan diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Perjalanan kehidupan ini, tuan-tuan, seumpama kita berada di dalam sebuah perahu. Apabila perahu kita ini kukuh, kita akan boleh menghadapi gelombang ombak, badai dan sebagainya. Dengan ilmu perairan yang kita ada, ilmu guna perahu yang kita ada, lalu kita kata, aku jadi nelayan 20 tahun dah, aku tahu dah selok belok ini, aku tahu perkara macam mana nak kendalikan sebuah perahu. Walaupun kita ada ilmu, walaupun kita tahu serba-serbi, tetapi jika perahu kita bocor, di mana ilmu kita? Kita akan tenggelam di dalam laut. Hebat manalah kita dengan ilmu perahu, mengendalikan perahu itu. Jika perahu kita bocor, kita akan karam di dalam lautan itu. Sebab itulah apabila kita ada ilmu tentang dunia ini, kita ada ilmu tentang akhirat ini, tetapi jiwa kita bocor, akidah kita bocor, seolah-olah kita tidak yakin dengan kebenaran yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran
tentang akhirat itu sendiri. Bila bocor saja tuan-tuan, kita akan lemas di dalam alam ini dan kita tidak akan sampai ke destinasi kita, iaitu akhirat. Akhirat. Maka apabila kita karam di dalam lautan dunia ini, maka kita tidak beroleh sampai kepada akhirat dalam keadaan yang baik. Tidak boleh menikmati akan akhirat dalam keadaan yang baik. Sebab itu tuan-tuan, khasyah yang saya nak bincang dengan tuan-tuan, orang yang takut. Ejaan khasyah, kha, alif, shin, ya, ta marbutah. Khasyah. Kalau saya salah tolong betulkan. Siapa orang yang takut? Siapa orang yang takut pada Allah? Kha pada khasyah itu isyarah kepada khaufun. Orang yang hati sentiasa gemetar dengan Allah. Ini sifat orang beriman. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Orang beriman apabila disebutkan nama Allah, hatinya jadi gemetar. Hatinya dapat merasakan kebesaran Allah. Tuan-tuan, kita salah maghrib. Di mana kita waktu salah maghrib? Apakah kita di sini atau di tempat lain? Sewaktu kita dengar imam baca Fatihah dan surah-surah yang pendek, kita di mana? Apakah kita rasa kebesaran Allah? Apakah kita merasakan wajilat qulubuhum? Hati kita merasa gemetar dengan apabila disebutkan nama-nama Allah. Kita didengarkan nama-nama Allah, hati kita wajilat qulubuhum, gemetar. Rasa kebesaran Allah, rasa kewujudan Allah. Kita merasakan bahawa aku ni hamba Allah. Ya Allah. Inilah jalan di antara takhasyah. Sebab itu orang yang khasyah ini dikurniakan khusyuk, diberikan kelazatan, diberikan kemanisan di dalam menta'abudkan diri kepada Allah. Sebab mereka telah diberikan khaufun itu, ketakutan. Mereka takut sangat-sangat. Sebab itu ulama-ulama salafus salih, mereka gementar dengan Allah. Mereka gementar dengan Allah. Mereka takut dengan Allah. Mereka tak takut hilangnya dunia. Hari ini kita hilang RM10, besok mungkin kita boleh dapat RM100. Tetapi hari ini kita hilang Allah, besok belum tentu kita boleh dapat Allah. Sebab itu apa yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Tuhan kami, la tuzigh qulubana, jangan kau sesatkan hati-hati kami, gelincirkan hati-hati kami, ba'da iz hadaitana, selepas kau datangkan kepada kami hidayah. Wahab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Dalam kuliah-kuliah saya sering sebut perkara ini. Dulu kita jahat dan kita tak kenal pun masjid. Lalu Allah bagi hidayah, Allah bagi kita peluang duduk di dalam masjid. Dan kehendak Allah juga, Allah boleh keluarkan kita daripada masjid. Allah boleh sesatkan kita selepas ia memberikan hidayah. Allah boleh tarik balik. Allah boleh tarik balik kurniaan hidayah itu kepada kita. Kenapa tuan-tuan? Sebab yang mempunyai kehendak untuk kita menjadi orang baik dan orang jahat bukan kita, tuan-tuan. Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu apabila kita melihat akan sifat Allah dan kebesaran Allah, maka jiwa kita jadi takut dengan Allah. Hati kita menjadi gemetar dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, hari ini aku dapat kebaikan, aku boleh salat, aku boleh datang masjid. Ya Allah, hari ini aku boleh zikir, aku boleh salawat, aku boleh tasbih. Ya Allah, apakah aku akan dapat perkara ini saat kematian aku? Ini yang ditakuti oleh ulama.
Apabila ditanya kepada salafus salih, apakah perkara yang paling kalian takuti? Lalu mereka menjawab, iaitu saat inda sakaratil maut, saat kematian. Kerana belum tentu orang yang rajin zikir itu ia mati dalam keadaan tidak dicabut imannya. Belum tentu orang yang banyak salahnya dia boleh mati dalam keadaan yang tidak dicabut imannya. Tuan-tuan, cerita bersisa ibadat bertahun-tahun. Ada riwayat mengatakan wuduknya tahan sehingga 3 hari, wallahu a'lam. Tetapi saat kematiannya dia disesatkan oleh iblis. Dia disesatkan oleh iblis, lalu dia mengaku iblis ini sebagai Tuhannya. Saatnya apabila ia menganggukkan kepalanya ketika iblis mengatakan, jika engkau ingin selamat wahai bersisa, maka engkau hendaklah mengaku bahawa aku adalah Tuhanmu. Lalu bersisa pada ketika itu dalam keadaan yang lemah, dia anggukkan saja kepalanya tanpa berkata apa-apa. Tuan-tuan, siapa tahu saat kematian kita? Siapa tahu bagaimana saat kematian kita? Sebab itulah perkara yang kita tidak diketahui, yang disebutkan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, satu saat kelahiran kita. Kita tidak tahu bila kita lahir dan di mana kita lahir. Yang kedua, kata Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu saat kematian kita dan di mana kita akan dimatikan oleh Allah. Sebab itu salafus salih, orang yang takutkan Allah, khaufan di dalam hati-hati mereka. Mereka takut sebab, kerana apa mereka takut tuan-tuan? Sebab mereka kenal diri mereka ni hamba Allah. Aku ni hamba Allah, yang mentadbir aku adalah Allah. Aku tidak tahu apa pentadbiran Allah Ta'ala ke atasku. Sekarang kita nampak kita berada di masjid dan kita tak tahu akan datang di mana hukum Allah atas kita. Bila kita tidak tahu pada ketika itu akan datang satu perasaan, satu sifat di dalam jiwa orang yang khaufun ini, khaifun, orang yang takutkan Allah, mereka berharap rahmat Allah. Harapan mereka jadi tinggi. Harapan apa tuan-tuan? Kalau ibadahnya tidak dicabut, kebaikannya tidak ditarik, rahmatnya tidak ditarik. Tuan-tuan, kita pernah jumpa dulu orang yang selalu datang masjid, akhir-akhirnya dia tidak ada di masjid. Kenapa? Apakah mereka tidak tahu? Sebab Allah tak benarkan. Ini yang kita takut. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Alif pada kalimat khasyiyah, ulfah kata ulama, berjinak-jinak dengan Allah. Orang yang takut, mereka sentiasa berjinak dengan Allah. Berjinak ini namanya muqarrabun, orang yang takarrub dengan Allah. Semakin ia takut dengan Allah, semakin ia takarrub dengan Allah. Dia tak nak buang masa tuan-tuan. Tuan-tuan, umur kita telah lanjut, hampir senja tapi belum azan lagi. Ustaz, saya muda lagi. Saya baru 20 tahun Ustaz. Siapa tahu senja pada sisi Allah. Kalaulah kita tahu kematian kita pasti 80 tahun muda. Umur kita 20 tahun, mungkin kematian kita pada 20 tahun 1 bulan. Kalau kita tahu bila kita mati, senang untuk kita menangguhkan segala kebaikan. Tetapi benda itu semua orang tidak tahu.
Bagaimana kita mati? Mungkin kita mati dalam keadaan yang tidur, mungkin kita mati dalam keadaan asbab sakit, mungkin kita mati dalam keadaan kita aksiden, mungkin kita mati dalam keadaan bermacam-macam hal yang kita sendiri tidak tahu hukumnya, sebabnya. Sebab dan hukum itu bukan dari kita, hukum itu adalah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau dari kita boleh tentukan, mudah tuan-tuan, aku nak mati di atas sajadah tengah salat. Tapi bukan kita yang menentukan akan hukum hidup dan mati kita. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Orang yang takutkan Allah, dia kata, aku tidak tahu bilakah saat kematian kau, lalu tindakannya dia dekatkan diri dengan Allah sisa-sisa umurnya. Tuan-tuan, kita tengok masa umur muda kita buat apa? Kita patah balik, saya dan tuan-tuan throwback, kita buat apa? Kita dah buat apa? Apakah Allah lupakan apa yang kita buat? Tidak. Apakah pencatat amalan telah terhapus sebab lamanya? Tidak. Allah tidak pernah lupa sekali-kali dengan apa yang telah kita lakukan. Masa silam tetap masa silam. Saya ada masa silam dan tuan-tuan ada masa silam. Cuma kita berharap rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, kita berada di zaman akhir. Baru-baru ini dilancarkan, kalau tak silap saya, 10 September, hari pencegahan bunuh diri sedunia. Dulu tak ada tuan-tuan, hari pencegahan bunuh diri sedunia tidak wujud. Sekarang telah wujud hari itu. Kalau tak silap saya ditetapkan 10 September. Kenapa hari itu ditetapkan? Sebab akhir zaman ini ramai orang yang telah bunuh diri. Bukan di kalangan orang kafir, tapi di kalangan orang Islam. Bukan di kalangan orang bodoh, tapi di kalangan orang pandai. Bukan di kalangan pelajar-pelajar akademik, tetapi di kalangan pelajar-pelajar syariah. Ada yang bunuh diri, gantung diri tuan-tuan di zaman ini. Sebenarnya, lalu orang kata, ustaz, kerana tekanan kehidupan. Tuan-tuan, apa yang menekan kita selalunya? Orang akan bagi tahu kita selalu yang menjadi tekanan kami adalah keuangan. Yang menjadi tekanan kami perniagaan. Yang menjadi tekanan kami itu, ini dan sebagainya. Adakah kita pernah dengar ayat daripada Al-Quran? Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Orang yang ingat Allah, hati dia tenang. Apabila kepala kita dipenuhi dengan perkara yang menekan akan diri kita, langsung tidak ada ruang untuk Allah. Akal kita langsung tidak ada ruang untuk Allah. Akal kita fikir bagaimana nak makan, bagaimana Allah, bagaimana nak hidup, bagaimana nak tambah duit, bagaimana ini, bagaimana nak besarkan rumah, bagaimana nak besarkan kereta, bagaimana ini, dan langsung tidak ada ruang untuk Allah. Bagaimana kita boleh tenang? Bagaimana insan ini boleh tenang jika tak ada ruang kosong langsung untuk Allah? Jika tak ada tempat kosong langsung untuk Allah Subhanahu wa ta'ala, bagaimana jiwa ini boleh tenang? Ini janji Allah.
ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Orang yang sentiasa ingat Allah, jiwanya akan tenang, kata Allah. Tuan-tuan, bila tak ada ruang langsung, kita akan tertekan. Zaman ini zaman orang lupakan Allah, zaman orang kosong hatinya, zaman orang kosong jiwanya. Bila jiwanya kosong, tuan-tuan, perkara lain yang akan diisi. Bila jiwa kita kosong, tuan-tuan, jiwa saya juga kosong. Saya belajar cuba nak isi jiwa saya dengan perkara tenang. Saya kongsi dengan tuan-tuan, sejak PKP 6 bulan ini, sekolah saya tak cuti, tuan-tuan. Pelajar saya masih ada. Mereka cuti hari raya Aidilfitri selama seminggu ke 3 minggu. Saja saya nak kongsi dengan tuan-tuan. Tuan-tuan, saya dah datang di masjid ini 3 kali. Jemaah di Terengganu cukup faham tentang perjalanan madrasah saya. Saya tak tetap apa-apa yuran bulanan pada pelajar-pelajar saya. Saya pun bukan ada perniagaan. 5 bulan, 3 bulan lockdown, tuan-tuan. Tuan-tuan, saya belajar nak isi ruh saya. Saya belajar nak isi jiwa saya. Sebab Allah sebut dalam Al-Quran dalam ayat yang awal, "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfikun." Allah kata Quran tak ada keraguan dalamnya. Apa yang ada dalam Quran semua benar, dan dia menjadi petunjuk kepada orang yang takut dengan Allah. Tuan-tuan, apakah Allah itu miskin apabila semua orang melawan Allah? Tidak. Apakah Allah bertambah kaya kalau seluruh orang di dalam dunia ini sujud kepada Allah? Tidak. Allah tetap bersifat dengan sifat yang maha kaya. Walaupun seluruh makhluk di dalam dunia ini melawan akan Allah, ingkar akan Allah, Allah tetap tidak kurang kekayaannya. Walaupun seluruh manusia ini sujud dengan Allah, tidak akan bertambah kekayaan Allah. Kerana Allah maha sempurna, Allah bersifat dengan sifat kamalan. Apa terjadi dalam madrasah kami? Kami makan seperti mana biasa sebelum PKP. Kami berjalan seperti mana biasa sebelum PKP. Kami tak merasakan apa-apa, tuan-tuan. Sebab Tuhan kita adalah Allah. Sebelum PKP juga Tuhan yang sama. Semasa PKP juga Tuhan yang sama. Selepas PKP juga Tuhan yang sama. Saya pernah kongsi dengan tuan-tuan, kita ni hamba Allah. Jika Allah tidak tolong kita, pasti tidak datang pertolongan Allah. Dan pada Allah tidak perlu memerlukan sebab seperti mana kita. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'ul zal jaddi minkal jadd. Walaupun seluruh manusia berhimpun untuk memberi manfaat dan pertolongan kepada kita, jika tidak dalam kehendak Allah, kita tidak akan dapat bantuan daripada sekalian makhluk. Jika seluruh manusia berhimpun untuk memudaratkan kita, maka tidak akan terjadi mudarat tersebut jika mana tidak di dalam kehendak Allah.
Jadi kita ni tak ada apa-apa. Saya pernah kongsi dengan tuan-tuan, kami kat madrasah tak pernah tinggal. Ya ghiyasal mustaghithin aghithna, ya ghiyasal mustaghithin aghithna, ya ghiyasal mustaghithin aghithna, ya ghiyasal mustaghithin aghithna, ya ghiyasal mustaghithin aghithna. Kenapa kami baca, tuan-tuan? Saya tak berniaga, saya tak ada aset, saya bukan ada sesi minyak, jadi saya orang miskin. Orang miskin ini, tuan-tuan, dia akan minta tolong. Bila dia sedar dia miskin, dia akan sentiasa minta tolong dengan si kaya. Tetapi kalau kita rasa kita kaya, kita ada duit banyak dalam bank, kita ada perniagaan yang besar, kita ada sawit, kita ada kapal, kita ada pekerjaan yang tetap, maka ketika itu pergantungan kita dengan Allah menjadi kurang. Saat bila kita akan benar-benar bergantung dengan Allah? Bila kita dibuang kerja oleh majikan kita, bila harta kita habis, bila perniagaan kita bankrupt, pada ketika itu kita mula cari Allah, kita menangis dengan Allah, kita akan mengadu hal dengan Allah, kerana perkara yang kita bergantung itu telah tidak ada. Ketika itulah baru nak kita bergantung sepenuhnya dengan Allah. Dunia tidak salah, harta tidak salah, pekerjaan tidak salah, perniagaan tidak salah. Yang salahnya pada sisi Allah, kita bergantung selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita meletakkan Tuhan-Tuhan lain di dalam diri kita. Harta boleh membantu kita, pekerjaan boleh menyenangkan kita. Ketika itulah yang salah. Allah tidak melarang untuk kita menghimpun harta, cari harta, tidak melarang kita untuk berniaga. Tetapi yang dilarangnya adalah apabila kita mempersekutukan Allah, mensyirikkan Allah di dalam pergantungan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Jangan sekutukan Allah. Tuan-tuan, kita ada kerja, siapa bagi? Kita ada duit, siapa bagi? Kita ada perniagaan, siapa bagi? Kita ada kawan-kawan, siapa bagi? Allah boleh hilangkan sekejap. Kita ada rumah, siapa bagi? Kita ada kereta, siapa bagi? Allah boleh hilangkan sekejap saja. Allah boleh cabut sekejap saja. Sebab itu orang yang takut dengan Allah dan dia sedar apa yang ada pada dia adalah kurniaan dari Allah, anugerah daripada Allah. Lalu orang ini, tuan-tuan, dia akan berserah segala-galanya kepada Allah. Sebab itu orang beriman, dia buat apa, dia akan serah dengan Allah. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Ini sifat orang yang beriman. Dan ke atas Tuhan mereka, mereka berserahkan, menyerahkan segala pekerjaannya kepada Allah. Sebab itu, tuan-tuan, ada ulama menyarankan kepada kita zikir ini. Kalau kita ada meniaga, berkat. Kalau kita hidup, berkat. Kalau kita ada harta, berkat. Kalau kita ada keluarga, berkat. Jangan tinggal, tuan-tuan. Kami baca ni, kita serah dengan Allah. Kita letakkan pergantungan kita sebenarnya pada Allah. Jangan kita bergantung dengan duit kita. Aku simpan dalam tabung haji sekian banyak,
aku simpan, aku buat saham tengah naik sekian banyak. Allah boleh hilangkan sekejap aja. Tuan-tuan, di negeri China, berapa ramai orang yang bunuh diri sebab main saham? Sebab mereka tidak ada Allah, mereka tidak ada iman, mereka rasa tempat bergantung mereka itu telah hilang. Tetapi orang yang beriman, mereka bergantung dengan Allah, mereka tak lepaskan Allah dalam diri mereka. Mereka tidak akan kurangkan Allah itu di dalam diri mereka, sebab mereka pegang yang bersifat dengan uluhiyah dan rububiyah adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Allah bersifat dengan istighna dan Allah bersifat dengan iftiqar. Apa dia tuan-tuan? Saya baca 7 kali. Ini yang saya buat. Saya selalu cakap dengan tuan-tuan, selalu saya cakap dengan tuan-tuan. Saya baca 7 kali, pendek aja. Jadi kerana amalan kita tiap-tiap hari, supaya kita nak rahmat Allah. Wa tawakkaltu 'alal hayyil ladzi la yamut. Wa tawakkaltu 'alal hayyil ladzi la yamut. Wa tawakkaltu 'alal الحي الذي لا يموت. وتوكلت على الحي الذي لا يموت. وتوكلت على الحي الذي لا يموت. وتوكلت على الحي الذي لا يموت. Apa dia tuan-tuan? Aku berserah alal, atas, pada yang bersifat hidup, la yamut, allazi la yamut, yang tidak akan menerima mati sekali-kali. Hari-hari kita cakap dengan Allah, ya Allah, aku berserah kepada Engkau ya Allah yang maha hidup, yang bersifat baqa, yang Kau tidak menerima maut, yang Kau tidak menerima mati ya Allah. Kalau kita bergantung dengan orang, orang akan mati. Bergantung dengan harta, harta akan habis. Bergantung dengan kudrah, satu hari kudrat kita lemah. Tapi jika kita terus bergantung dengan Allah, Allah tak mati-mati, Allah tak akan lemah, Allah tak akan kurang, perbendaharaan Allah tak akan kurang. Allah segala-galanya. Shin pada khasyiyah, syauqun, kerinduan. Orang yang takut dengan Allah, hatinya sentiasa merasa syuk dengan Allah. Apa tanda orang yang merasa rindu dengan Allah? Dirinya selalu sebut-sebut Allah, hatinya sentiasa sebut-sebut Allah, yang dipujanya Allah, yang disanjungnya Allah, yang diingatnya Allah. Tapi kalau hati yang tidak ada kerinduan dengan Allah, yang dipuja bukan Allah tetapi makhluk. Hari ini kita puji makhluk ini, kita tidak tahu akan datang kita akan keji dia. Pernah dan selalu terjadi. Hari ini kita keji makhluk ini, satu hari kita puji dan kita sayang makhluk ini. Tetapi Allah, jika sentiasa kita merasakan rindu, orang yang ada khasyiyah, takut dengan Allah, dia sentiasa ada sifat kerinduan. Tuan-tuan, waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak wafat,
ditawarkan oleh Allah kepada Sayyidina Rasul daripada malaikat, ya Sayyidina Muhammad, apakah engkau ingin tangguh saat kewafatanmu? Kata malaikat maut, aku boleh memohon kepada Allah agar kematianmu ditangguh ya Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Jangan. Aku rindu untuk bertemu dengan Tuhan Allah yang Maha Tinggi. Bila malaikat bertanya kepada Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Habibi, apakah engkau nak aku minta dengan Allah tangguhkan kematianmu? Rasulullah jawab, jangan. Aku dah tak tahan nak jumpa Allah. Aku dah tak tahan nak jumpa Allah. Aku dah rindu dengan Allah yang Maha Tinggi, kata Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa, tuan-tuan? Kerana Nabi pernah menyatakan kepada kita, akulah orang yang paling takut di kalangan kalian. Akulah orang yang paling takut, kata Rasulullah, di kalangan kalian. Maka sifat rindu Sayyidina Rasul untuk bertemu dengan Allah membuat-buat. Boleh, tuan-tuan? Rasulullah sayang kita. Rasulullah sayang umatnya. Rasulullah kasih kepada kita. Boleh Rasulullah minta, tangguhkan kewafatan aku demi umatku. Tetapi kasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Allah melebihi kasihnya daripada umatnya. Kasihnya Rasulullah kepada Allah melebihi kasihnya kepada umatnya. Rasulullah kasih kepada umatnya kerana Allah subhanahu wa ta'ala, tidak ada asbab lain. Saat ditanya, jangan, kerana aku rindu untuk bertemu dengan Tuhanku yang Maha Tinggi. Tuan-tuan, kita letaklah tempat itu pada diri kita. Apa jawapan kita? Apakah kita menerima tawaran malaikat maut itu untuk panjang umur? Pasti. Kalaulah malaikat maut menawarkan, apakah ingin aku tawarkan kepada kamu untuk ditangguhkan kematianmu, aku akan bermohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita akan mengatakan, wahai malaikat, minta tangguh dengan Allah. Kerana apa, tuan-tuan? Sebab kita, kecintaan kita pada selain Allah melebihi kita mencintai Allah. Kita takut nak mati sebab kita sayang rumah kita. Kita takut nak mati sebab kita sayang duit kita. Kita takut nak mati sebab kita sayang tanah kita. Kita takut nak mati sebab kita sayang harta kita. Kita takut nak mati kerana kita sayang pangkat kita dan kemuliaan kita. Walhal semua benda kita akan tinggalkan, dan pasti kita akan tinggalkan. Ya, pada khasyah 8:30 saya berhenti, tuan-tuan. Yakin orang yang boleh dapat kerinduan, takarrum, ketakutan bila dia cukup yakin dengan Allah. Kalau dia tak yakin dengan Allah, dia tak akan dapat rasa tu. Dia tak yakin dengan Allah, dia tak dapat rasa tu.
Allah tak bagi sebab dia tak yakin. Kau tak percaya dengan aku. Kau tak yakin dengan aku. Kau tak percaya dengan aku. Walhal aku telah tunjukkan kebesaranku kepada engkau 51 tahun. Itu kalau saya, tuan-tuan. Umur saya 51 tahun. Allah tunjukkan kebesarannya 51 tahun. Allah tunjukkan kepada saya kekuasaannya 51 tahun. Allah tunjukkan kudrahnya 51 tahun. Jika tuan-tuan 60 tahun, Allah tunjukkan kudrahnya 60 tahun. Allah tunjukkan jalannya, kebesarannya 60 tahun. Allah tunjukkan kepada kita yang mentadbir kita. Kau tak yakin lagi, kau ragu lagi dengan aku. Inilah besok kita akan bercakap dengan Allah. Farji'na na'mal salihah. Farji'na na'mal salihah. Farji'na na'mal salihah. Inna muqinun. Ya Allah, kembalikanlah kami dalam dunia. Allah katakan kau baru datang dari dunia. Kan kau baru datang. Kau datang dari dunia. Kita kata, ya Allah, balikkanlah aku balik. Hidupkanlah aku balik. Bagilah peluang aku balik, ya Allah. Sehari pun cukuplah. Sehari pun jadilah, ya Allah. Aku akan penuhkan 24 jam ini untuk buat baik, amal soleh, kumpul ibadat. Aku tak mau ragu lagi dengan engkau, ya Allah. Kita kata dengan Allah, inna muqinun. Kami dah yakin dengan Allah. Kami dah yakin, ya Allah. Kami tak ragu dah, ya Allah. Kami dah percaya dah, ya Allah. Tapi saat itu tak pakai, sebab kita dah kat sana, tak boleh patah balik. Tuan-tuan tengok, hari ni hari Rabu. Kita panjang umur, kita akan jumpa Rabu lagi. Kita akan pusing macam tu, tuan-tuan. Ini dunia. Kita terlepas hari Rabu, tapi kita akan jumpa Rabu lagi. Akhirat tak boleh patah balik. Tidak ada ulangan di akhirat. Terus saya. Itu Nabi kata dekat sana ramai orang menyesal sebab dia tak menyesal dulu dalam dunia. Yakinlah tuan-tuan dengan Allah. Yakinlah dengan Allah. Yakinlah dengan Allah. Bukan dengan ilmu kita. Kadang-kadang kita rasa kita hebat sebab kita ada ilmu. Tuan-tuan, Allah nak hilangkan ilmu kita sekejap. Disumbatkan satu saluran darah di kepala kita, kita terbaring. Apa guna ilmu yang kita ada? Kita boleh buat apa, tuan-tuan? Baca kitab tak boleh, tengok kitab tak boleh, apa pun tak boleh. Kita rasa kita hebat, Allah boleh cabut. Tuan-tuan, masa kita terbaring, orang ingat kita 2-3 hari, paling lama pun sebulan, betul. Lepas tu orang lupakan kita. Orang dah tak tengok kita dah. Macam hari mula-mula kita sakit, orang tinggalkan kita sedikit demi sedikit. Orang buat tak tahu dengan kita. Anak-anak mula-mula semangat jaga kita. Lama-lama mereka mula merungut.
sedikit demi sedikit mereka mula nak tinggalkan kita. Ayah yang sakit menyusahkan mereka. Mula-mula mereka semangat, inilah syurga kita, inilah peluang kita buat baik. Sebulan, 2 bulan mereka mula rasa kita yang menyusahkan mereka. Walaupun saat mereka kecil kita tak pernah cakap. Ketika anak kita sakit, kita tak pernah mengatakan kau menyusahkan aku. Sakit mereka kita jaga, senang mereka kita jaga. Tetapi 10 orang anak belum tentu dapat jaga kita seorang. Lima orang anak belum tentu ikhlas menjaga kita ayah seorang. 12 orang anak belum tentu ikhlas menjaga seorang ayah seorang. Tetapi seorang ayah, dia tak pernah rumut jaga anak dia. Dia tak pernah berkisah untuk membesarkan anak-anaknya. Inilah kesusahannya. Untuk kita menagih rahmat Allah, syekh yang disebut oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-jannatu tahta aqdamil ummahat, syurga itu di bawah tapak kaki seorang ibu. Kita tak boleh lawan ni tuan-tuan. Yang terakhir, khasyah ta marbuta, taubatun. Orang yang takutkan Allah dan sentiasa mencari salah dia. Apa salah aku Apa salah aku hari ni Dia bukan sibuk cari salah orang. Tapi kita silap. Kita sibuk cari salah orang. Sana di Ahad, di Yaumul Mahsyar, semua orang akan cari salah kita. Jangan cari salah orang, cari salah kita. Aku salah apa Dalam tauhid aku salah tak? Dalam fiqh aku salah tak? Dalam tasawuf aku salah tak? Cari salah. Sebab kita nak balik dalam keadaan yang betul. Kita tak nak balik dalam keadaan salah. Kita tak nak jumpa Allah dalam keadaan kita salah. Orang yang balik jumpa dalam keadaan yang salah, dia akan takut tuan-tuan. Seorang anak yang dia buat salah, dia balik ke rumah, dia dalam keadaan ketakutan. Ayah tahu tak? Mak tahu tak? Kat sana tak ada persoalan. Allah Maha mengetahui. Jadi orang salah ini dia balik dalam keadaan ketakutan. Dia takut. Allah tahu ni, Allah tahu ni, Allah tahu ni. Jadi kalau kita sentiasa mencari ibhas kesalahan kita, maka kita sentiasa minta ampun dengan Allah. Itu saya pesan dengan diri saya dan tuan-tuan. Jangan tinggal saya dulu istighfar. Banyak kali saya pesan dalam kuliah saya. Pak Nabi pesan, siapa baca pagi kalau dia mati, Allah selamatkan ia daripada sambaran api neraka Jahannam. Kalau dia baca petang, malam ni mati, Allah selamatkan dia daripada sambaran api neraka Jahannam. Bukan susah tuan-tuan. Saya dalam istighfar tak susah. Baca je pagi 3 kali, petang 3 kali, lepas subuh 3 kali, lepas maghrib 3 kali. Apa susahnya? Kalau ikut tak susah. Tapi jika Allah tak mau kita tuan-tuan, inilah yang kita takut. Tak susah pun. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru az-zunuba illa anta. Baca 3 kali lepas subuh,
3 kali lepas maghrib. Kita baca lepas subuh, siangnya kita mati, selamat kita. Lepas maghrib ni tadi kita baca, malam ni kita mati sampai subuh, selamat kita. Bukan semua orang yang dapat diselamatkan. Jika mereka tak sungguh-sungguh untuk menyelamatkan diri mereka dari api neraka Jahannam. Saya seru diri saya, seru tuan-tuan. InsyaAllah saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Meskipun saya dah terlajak sikit, saya kata saya nak berhenti 8.30. Saya minta maaf atas kelalaian saya, atas kesilapan saya. Saya doakan tuan-tuan dalam rahmat Allah diberikan kemudahan, sentiasa dalam hidayah dan taufik Allah. Allah tak tinggalkan kita, Allah perbetulkan segala kesilapan kita insya-Allah. Mudah-mudahan kita sentiasa dalam pimpinan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah barokahkan segala usaha ikhtiar kita, segala kerja kita, yang berniaga perniagaannya, yang ada pekerjaannya dibarakahkan oleh Allah, hartanya dan sebagainya, hidupnya, umurnya, ilmunya Allah barakahkan insya-Allah. Dan juga sahabat-sahabat kita yang ikut kita di media massa dan sebagainya, Allah barakahkan kalian insya-Allah. Walaupun saya tak pernah tengok wajah-wajah kalian di media massa, tapi doa saya ada insya-Allah. Memang itu amalan saya akan doakan orang yang pernah mengenali saya dan menemui saya. Itu memang doa saya tuan-tuan. Doa saya memang saya angkatkan tangan setiap hari begitu. Orang yang pernah kenal saya, orang yang pernah jumpa saya, memang saya minta dengan Allah, barakahkan mereka ya Allah, rahmatikan mereka ya Arhamar Rahimin. Memang doa harian saya tuan-tuan. Tuan-tuan tolong doakan saya. Mudah-mudahan saya, Allah kurniakan. Saya tak nak lain, saya tak nak kemuliaan, saya tak nak, saya semua tak nak tuan-tuan. Yang saya nakkan tuan-tuan tolong doa saya dapat husnul khatimah, saya dapat menghadap Allah dalam keadaan mulut saya dapat menyebut Allah, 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 Allah sampai saya habis. Tuan-tuan tolong doa itu je. Ya Allah, matikan orang ini dalam husnul khatimah. Sudah, saya nak tu je. Benda lain kita akan tinggalkan tuan-tuan. Tapi bila Allah berikan kita kebaikan kematian, sana kita selamat insya-Allah. Wa akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami tidak ada daya dan upaya ya Allah dalam mengerjakan kebaikan dan untuk meninggalkan kejahatan dan kemaksiatan, melainkan dengan pertolongan daripada Engkau ya Allah, melainkan hidayah dan taufikmu ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, pimpin kami ya Zal Jalali wal Ikram, kurniakan atas kami ya Allah akan rasa takut dengan kebesaran-Mu ya Arhamar Rahimin, merasa hebahnya kebesaran-Mu ya Allah, sehingga saat kematian kami Engkau istiqamahkan menjadi hamba yang takwa kepada Engkau ya Allah, menjadi hamba yang takut kepada Engkau ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jadikan saat pertemuan kami dengan Engkau ya Allah, lidah kami dapat menyebut akan nama-Mu ya Arhamar Rahimin. Jangan Kau bisukan mulut kami daripada menyebut nama-Mu ya Allah. Ya Allah, pimpinlah tangan-tangan kami dan juga isteri dan anak-anak kami ke jalan-Mu yang lurus ya Arhamar Rahimin. Jangan Kau lepaskan tangan kami ya Allah daripada pimpinan-Mu ya Arhamar Rahimin. Kami tidak ada daya dan upaya ya Allah, kami tidak ada daya dan upaya ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, berikan kepada kami dan keluarga kami ketentuan yang baik ya Arhamar Rahimin. Kami berlindung daripada segala ketentuan yang tidak baik. Selamatkan kami ya Allah daripada segala wabak, penyakit dan sebagainya, segala fitnah atas kami dan keluarga kami ya Arhamar Rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ikshif 'anna al-bala wal waba wal ghala la yakshifuhu ghayruk, la yakshifuhu ghayruk, la yakshifuhu ghayruk ya Arhamar Rahimin.
wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.